Why should we buy the Gold Disc original and not the Purple Disc DVD-R? 왜 흔히 막방창에 왜 부시 클로 방창에 쓰지? Apa yang manusia buat dengan hidupnya, itulah yang menentukan hidupnya. Dan ini adalah hidupku. Ramai hari ni dah menunggu pak cik. Itulah, kita keluar lambat sangat hari ni. Allah. Mungkin sedap sangat nasi lemak pak cik nampaknya. Ah, kau ni pada pandai aja. Maaf Ina. Laku nampaknya nasi lemak makcik hari ni ya. Alhamdulillah nak. Kalau macam tu bagi saya satu makcik. Saya ambil ya. Saya jalan dulu makcik. Assalamualaikum. Alhamdulillah. Lebih tak? Beda binti Husin. Kalau nanti ada orang cari beda, cakap beda tak ada tau. Tau, mak tau. Seperti biasa, selepas penolong makcik nasi lemak, aku jual dadah, selok saku, pukul orang yang bersalah. Minum arak, edar dadah. Minum arak lagi sekarang. Itulah rutin harian aku sehinggalah gerakan terbenam. Drive right through.
the needle's eye. Oh my, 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 my. I got a stereo, you just gotta turn the knob. Then baby we'll go as far as we can. I'll be your business eh? Biasalah supaya business ni macam roda. Kadang-kadang kita di atas, kadang-kadang kita di bawah, kadang-kadang terpijak naik. Aku nampak terpijak-terpijak ni kau rapat betul kan nanti nasi lemak. Kau dah tukar selera ke? Tukar selera? Aku ni bukan apa kala. Makcik nasi lemak tu dah macam mak aku dah kala. Yelah, kau tahulah apa jadi kat mak aku kan. Apa terjadi kat mak kau? Mak aku? Dari surah Ar-Rahman ayat 60. Terjemahannya, bukankah tiada balasan bagi amal yang baik melainkan amal yang baik juga.
kan nak macam simpal. Dengan beg besar-besar ke nak pergi mana? Eh, makcik! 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 Eh, kau pula nak pergi mana? Makcik! Eh, baru beda, beda! Ada makcik pergi mana? Beda ada ke? Beda tak ada ke? Kami nak duit kami! Beda tak ada! Dua ke makcik tak ada! Makcik! Ketika makcik! Makcik! Bismillahirrahmanirrahim. Hadirin hadirat yang dirahmati sekalian. Dari surah Ar-Rahman ayat 60. Terjemahannya, bukankah tiada balasan bagi amal yang baik melainkan amal yang baik juga. Maka hadirin hadirat sekalian, marilah kita sama-sama berbuat amal kebaikan, walau satu amal pun. Junk of the heart is junk in my mind. So hard to leave you all alone. We get so drunk that we can hardly see. And what use is that to you or me, baby? See, I know this nothing makes you shatter. No, no. You're a lover of the wild and a joker of the heart. But are you mine? I wanna make you happy. I wanna make you feel alive. Let me make you happy. I wanna make you feel alive at night. I wanna make you happy. To be sunk, and life is no race. When I'm not happy, I'm in deep.